Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 86 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah dibenarkan discharge daripada ward adalah sebanyak 6,169 kes, iaitu bersamaan dengan 80.9% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 28 Mei 2020 jam 12:30 hari, terdapat 10 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 7,629 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehan jangkitan COVID-19 adalah 1,345 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Sehingga kini seramai 8 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut, 4 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, dimaklumkan bahawa tiada kes kematian dilaporkan hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia kekal sebanyak 115 kes, iaitu bersamaan dengan 1.51% daripada jumlah keseluruhan kes. Ingin dimaklumkan bahawa kesemua 10 kes baru yang dilaporkan adalah penularan tempatan, di mana 5 kes adalah bukan warga negara Malaysia dan tiada kes import yang mendapat jangkitan di luar negara pada hari ini.